indah tuh. Kenapa boleh? Dekat tepi je pun, astaga. What the? Why I'm going straight? Bang. No! Allah. Wrong landing! Allah. No, it's not one thing. Hello. Oh, just use it. Ah. Fuck. Go! 347! Okay, we got it. Oh, lama. Wow. We are dead. Okay. Actually, can be better. Yeah. Ito pala dapat yung nabi eh. Eh! What? Well, the third joke of the day. Hola! It's happening again. Enjoy the wall. Wow, mate. Hola. No! Initiate. Dah terkena kali lah, bongok lah. Dah terkena kali lah, apa benda lah. What the fuck lah. Dah terkena kali kot. I already pressed 2 times. What the shit, mate. Pilih. Tak lupa pilih, lupa tekan lah pula. Batal saya dah pilih. What the? Okay. Sampai lebih bawah. Siapa lah? Akhirnya. Lepas di atas bocok. We back up for what? What the f... Nice. Bang. Oi. Alamak, aduh. Hei, alah. Apa dah apa ni tu? Dah 340. Shika stuck. Shika stuck in the wall. At the last. On an invisible wall. That has to be intended by the game. There's no way anyone can fuck that up. Alamak. Cantik tu. Jauh. Salah. Aku kau gini, kenapa mati? Kenapa mati? Spirol lagi. Ini cek diri terus lah. Bisa. Jauh. Aduh. Itu apa ni stuck? Dah dua kali dah.
Apa? Situ boleh start juga. Dah miss. Boleh sangkut juga.